Mental health adalah salah satu perkara yang serius dan ia kadangkala boleh menjejas apa yang kita ingin lakukan. Stres! Tapi jangan stres-stres. Apa kata kita cari cara untuk kesihatan mental yang lebih sihat? I think you pernah dengar lah tentang orang-orang yang menghadapi mental health issue kan. What you think about that situation dan kenapa kita harus ambil benda-benda gini in a serious matter? Mental health ni is a serious issue. Especially I think in our Malay community, it's often overlooked. There's a lot of stigmatization going on kan. So because of that stigma, people believe that you know, it's because or they cannot handle themselves, they got no discipline, you know, that sort of thing. Important for them to feel like they are in this society together, like all this mental health, right? Yeah. Bila orang Melayu ada mental health issues, they will say like low iman or something like that. Sekarang ni, saya dengar ramai yang anak-anak muda suka cakap, okay, aku nak pergi healing sana, aku nak pergi healing sini. What is your take on this word healing? Honestly, all my friends don't say healing ah. But then it's more of them getting help for what they need when they are having issues. Surrounding yourself with your loved ones is actually one of the good ways to overcome these mental health issues. Okay, personally, because I myself go to healing, like I watch sunset, I will read books, like that's like part of my like healing, and I feel like it's like very macam you will find solace in it, and like you will feel alone, but then it's like peaceful. I think what contributes to mental health is the lack of support in family members and friends. Orang awam dah berbunyi, ha. Orang-orang muda kata healing, healing sana, healing sini, healing situ. Tapi saya pun tak tahu healing tu apa. Apa kata kita tanya si pakar muda, pakar muda. Masalah kesihatan mental boleh menyebabkan masalah-masalah lain. Sebagai contoh, ia boleh menyebabkan masalah kewangan, ia menjejaskan tugasan seorang itu. Ia juga boleh menyebabkan masalah kesihatan fizikal kerana mungkin waktu tidur, cara pemakanan juga akan terjejas. Dan mereka yang mempunyai kesihatan mental yang kukuh akan boleh merasakan kepuasan dalam hidup mereka dan akan rasa lebih gembira dalam melakukan tugas-tugas yang mereka gemari. Namun, kita tidak tahu apakah kesukaran yang mereka alami. Jadi, kita cuba memahami. Jangan terus kita menilaikan mereka sebagai lemah, tidak bersemangat. Kerana mungkin mereka mempunyai masalah-masalah yang kita tidak memahami. Masalah kesihatan mental ada kaitan dengan minda kita. Kerana ada masalah kesihatan mental yang disebabkan oleh kimia-kimia di dalam minda kita. Tetapi kalau kita mengambil langkah-langkah yang sesuai untuk mempertahankan diri kita, untuk membuat kita rasa lebih bahagia, ini juga akan mengimbangi kimia-kimia di dalam minda kita. Akan si pakar muda dah berkata, ini menekankan kepentingan kesihatan mental dan menggalakkan semua untuk mengambil langkah positif dalam maintaining your own happiness. It's a self-reminder untuk mendapatkan sokongan apabila diperlukan. Mengamalkan penjagaan diri dan break the stigma yang mengelubungi kesihatan mental. Ingat, kesihatan mental anda lagi important.